ආලා ගන්න තියෙන්නේ නේ. රයිට්. රස පහටයි. ආ මෙන්න මගේ ෂර්ට් එකක් ඇඳලා. ඔය අහක දාන්න මං නම්. අහක දාපු හදින්නේ. ඉතින් මොකද වෙන්නේ අම්මේ? හරි තේ මොන්නේ. සන්තෝෂද? ඔය ආසමද යා? සන්තෝෂෙන් ඉන්නේ. සන්තෝෂෙන් ඉන්නවා. සන්තෝෂෙන් ඉන්නේ. මොනවද මං ආසමද? Donut bowl ya, donut bowl ya, right. Hi guys, welcome to Sangeet Vlogs. Orna mini donuts na mang hadan vidhi kela dilah dina meet karing. Orna ammi ad donut bowl ya khadala dini ani mata. Rasam. Lacing hada ganu pulang kramya. Ammi hadan kramya. Rasam rasa kayak sah podilamai hari pereta kayak chocolate donut magit favorite. Balam kau itu ammi donutnya gather hadala dini kela. Rasa balam meet pas. Right, mana dami mi? Mi putih mi. Fresh milk. Fresh milk tika tienni. Hari. Mi siak mi teratienna mililiter. Mi ka putih mang mo ya. Rat kerala mother rasni. Kena enggil le dan puluhan cara matu rasni tamai gatte. Iku deh mami mau dagang no. Kok pite? Itu pas si mama mi ka te dan ama. Mana dan? Si. Si. Oke. Bau tailing. Ini kanan lah, mie render ke dah agan pulau ambet ke tetek yang. Tapi itu tanah agan. Dia agak tetek kat kat dah. Dah boleh kaya mie kali tu bunyai ni ami. Itu orang mana tu orang inor dek kaya. Usna ambud. Inor dek kira dia ni tiap kali madah dia ni macam. Kau setak gelap, bat itu rubat tu ialah dengan agak. Inor mie agak rana. Piti kotel agak agak lah, ayu ayu rasa.
Deng kari lamai kilo kan hamu ini aja. Enggak terima nih. Aduh terus kayak aja titi nanya mau nih tar. Ini ke dia bete kak kadangan nona. Dia bete kak. Steamer ke? Komar mereka special ni ni, wedi winni darali pe, ni? Right. Nah steamer ke udin ni, ini mereka nanti apa risang ini, ni he itu, ni hamba boleh lekam, ni hamba tiar ni bawa washpin tambah ni, ni washpin ni wedi kerana kerana muka tu heat tak lorot dene boleh lekak window ni, itu boleh lekuk nak. Right, take api tiar lah. Ini mereka lagi coklat tak melte no, itu yang walaupun itu boleh lah, netang walaupun pulang, wen tiye na baju na pavi cikaran na, nonstick ya kari kama kene. Wash pun batera kan. Right, mereka tu fresh milk dan cuta kaya tu kerana no. Mereka koko powder di kudaan ada mana? Nanti irana koko powder di kudaan itu kita akan pulu. Kami arah hadaga kita bola bola gan, nanti kami hadaga ni ni apa? Podi ayam hari asal ni, buat asal ni. Mana podi? Podi sebab. Eh? Tama ni, emak dark chocolate tadi dah villa di ni. Apa pota fresh milk itu kerana pulang kami abis. Unna tienna hada agat chocolate teka. Apa?
Dala ganna thiyene ne. Right. Rasa paatai. Menna amun mege chocolate donut guli. Gedi kiyala ne kiyanne meka gedi. Dekai. Oyata tamai nokkoma ki. Da miya kala mama jeevitha mathara indi ne dammi. Nai. Adal dipo kala. Kisiyene yanne nathu. Right ena meya tanda puluwanne. Ona hadagatta donuts kiyana mama chocolate wala aasana man mulima chocolate ekak aran kala balanawa. Hey, Rosam. Mang gaya itu dia, kara gelat tuh no. Chocolate flavor kanan superior mati no. Sugar coat kerapin untuk mang kaya lah, kala Mereka dam mahadala bahan, patte lazy mereka hadagan. Dam mahadala bahan try kala rasa kohom di kala comment section ya comment ya danda ini pasti itu tiga aja dari tte kan right guys jangan subscribe kala datang subscribe karena ada sanggit vlogs ada revala ham dengan apa sih ini jayo ini kalau aja nih